Hai semua, Assalamualaikum. Kembali lagi channel Jadinya. Idea untuk buat Banglo Kucing ni apabila aku merasakan sangkar daripada Shopee yang aku beli tu, sangkar 3 tingkat tu terlalu kecil untuk diorang, dan aku tak sampai hati nak tengok diorang terkurung dalam sangkar yang kecil macam tu. Nampak macam dia tak berapa bebas dan tak berapa enjoy. So daripada situ aku start buat custom sangkar kucing besar guna pipe PVC putih dengan jaring hijau. Dia punya konsep simple je. Aku buat cubicle dengan 3 para, mana dia ada 3 layer. So dia punya para tu aku just pakai plywood. Nampak diorang lebih selesa jugalah dengan sangkar besar ni. Taklah seperti keadaan diorang masa duduk dekat sangkar kecil yang aku beli kat Shopee tu. Cuma sangkar ni ada beberapa kelemahan. Pertama, kalau kucing-kucing aku muntahkan fur ball dia atas plate kayu tu, aku susah nak cuci. Sebab tak semua para tu ada pintu. Aku just buat pintu untuk masukkan pasir kucing kat bahagian bawah dengan masukkan makanan dia. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts, but something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this. Dan penyebab utama yang aku decide untuk redo semula design sangkar kucing aku ni, apabila aku dapati salah seekor daripada kucing aku sentiasa dapat meloloskan diri keluar. Hampir setiap malam, walaupun kita orang dah masukkan dia dalam cage, tiba-tiba esokkannya tengok-tengok dia dah ada kat dalam rumah balik. So dari situ membuatkan aku terpaksa terima hakikat yang aku kena buat semula sangkar yang lebih proper dan lebih kemas. So untuk Banglo diorang kali ni aku decide guna besi hollow 2x1 dan 1x1. To the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the new stuff. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. Kalau guna besi ni, dia punya structure dia memang jauh lebih kukuh lah daripada kita pakai pipe PVC. Dia tak ada goyang-goyang. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as. Dan daripada pengalaman sangkar yang sebelum ni, kita susah nak alih-alihkan. So dalam design yang kali ni, aku buatkan roda dekat bahagian bawah, supaya kalau aku nak cuci lantai dekat bahagian bawah nanti senang, aku just slide dia ke tepi, aku tolak kiri kanan macam tu je. Not save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough giving. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You were not as tough though. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me.
don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, don't show up. Untuk dia punya para dia, aku pakai plywood saiz 9mm yang mana dia lebih tebal, supaya bila dia lompat daripada atas ke ataupun dia duduk lama-lama, plywood tu dia takkan melengkung. Untuk dinding tepi dan dinding belakang serta dinding atas tu, aku pakai plywood saiz 6mm. Okay, kita sambung ke bahagian 2. Jangan lupa like dan subscribe. Thank you.